A. Apple. B. Ball. C. Cat. D. Dog. E. Elephant. F. Fish. G. Grapes. H. Hen. I. Ice cream. J. Jug. K. Kite. L. Lion. M. Monkey. N. Nest. O. Orange. P. Parrot. Q. Queen. R. Rabbit. S. Sun. T. Tiger. U. Umbrella. B. Fan. W. Watch. X. Xylophone. Y. Yak. Z. Zebra.